Assalamualaikum semua. Hari ni Cabi nak tunjukkan resepi kek margarin pelangi klasik ala Azlina Ina yang menggunakan 4 bahan saja. Okey, jom kita start. First, Cabi guna dalam 2 cawan tepung naik sendiri. Tapi kalau tak ada, boleh guna tepung gandum. Tambah dengan 1 sudu kecil soda bikarbonat. 1 cawan setengah margarin pelangi. 2/3 gula pasir. Kalau nak guna gula kastor pun boleh. 4 biji telur. Esen vanila. Ini option. Kalau nak pakai pun tak apa. Tak nak pun boleh. Okey, bahan-bahan semua dah sedia. Simple je. Okey, sekarang kita sediakan bekas. Tak kisahlah bekas apa pun. Cabi guna besen je. Senang nak gaul. Okey, masukkan gula. Kita masukkan margarin. Dan kita pukul-pukulkan dia sehingga sebati, terkacau dia. Okey, lebih kurang macam ni tekstur dia. Dan masukkan sedikit esen vanila. Cabai agak-agak je dan kita gaul semula. Okey, apabila dah nampak kembang macam ni, kita boleh masukkan telur sebiji demi sebiji. Kita pukul sehingga kembang. Cabi tak larat nak pukul dengan tangan, jadi Cabi guna whisk saja. Cepat dan mudah. Okey, apabila dah kembang, tekstur dia macam ni. Nampak tak? Okey, sekarang. Okeylah tu. Okey, kita boleh masukkan tepung kita ke dalam bekas adunan ni lah. Dan kita gaulkan sehingga sebati. Gaul dengan senduk je. Nampak tekstur macam tu. Pekat likat. Macam tu lah. Kiranya kalau macam ni, nampak okey lah kan. Kita jadilah tu. Okey, sekarang kita sediakan loyang. Loyang yang Cabi guna 6 inci. Dan kita sapukan margarin. Dan juga keliling-keliling dia. Kita sapu margarin supaya nanti kalau dah bakar, senang dia mudah lekang. Dan kita terbalikkan pun mudah. Dan kita letak alas kertas ya. Kita masukkan adunan ke dalam loyang. Dan kita ratakan adunan dengan senduk je. Okey, sekarang kita hentak-hentak sedikit. Dan kita bakar dalam suhu 150 darjah selama 40 ke 45 minit. Ikut oven masing-masing. Okey, nampak tu dah siap bakar selama 45 minit. Ni bentuk dia dan kita test dulu dia masak betul ke tak dengan menggunakan lidi. Okey, nampak dia dah masak. Alhamdulillah, dah pun siap. Okey, jom kita tengok bahagian dalam dia. Nampak tak? Lembut sangat. Lepas tu macam sponge. Nampak? Okey. Selamat mencuba.